Eh, Kai, eh. Apa khabar? Lama, nampak. Eh, hey, what's up, mana man? Kau hilang diri ni? Ya, Zizi, oi. Oh, dah balik lagi Kuantan lah? Eh, hai, Anija, hai, hai, hai. Eh, hai, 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 hai. Nah, ni, ha. Hai, Eliza. Vin, Vin, Vin. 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 Kenapa dengan you ni? You masih ingat lagi ke Anne ke? Anne kan dah lama pergi. Liza kan ada. Tak boleh, saya belum bersedia. Sampai bila? I'm sorry, Kai. I have to go. Alright? Saya nak keluar sekejap. Okay. Vince pernah menyayangi seseorang, tetapi sayang, Vince kesal kerana dia tidak menghargai pengorbanan Vince selama perhubungan itu. Vince tak mahu dilukai lagi. Yang ku idamkan musnah.